Penerbit filem Ada Apa Dengan Dosa, Dato' Ayu Putih, baru-baru ini telah memfailkan saman terhadap pemilik laman beli belah e-dagang atas dakwaan filem terbitannya telah dicetak rompak dan dijual dengan harga yang sangat murah di platform tersebut. Melody, dapatkan Dato' Ayu Putih untuk penjelasan ini. Datuk secara rasminya telah memfailkan saman ke atas syarikat e-dagang. Apa yang Datuk boleh kongsikan prosiding mahkamah pada hari ini? Hari ini memang hari pertama yang kita dah serahkan fail. Tentang apa-apa saja yang dalam fail tu, saya serahkan kepada lawyer saya. Hari ini saya boleh sahkan bahawa salinan-salinan termeterai, ada dua saman telah difailkan. Satu berkaitan dengan filem Ada Apa Dengan Dosa oleh Pencil Film Production, dan kedua merujuk kepada filem Town Mall iaitu Enuja Production. Kedua-duanya telah difailkan dan dijangka akan didengar di hadapan Mahkamah Dagang Harta Intelek. Sebutan seterusnya ialah pada 5 hari bulan Oktober. Dalam konteks perundangan, pihak dalam kes ini jelas melakukan kesalahan melanggar hak cipta production houses adalah untuk seseorang mengedar ataupun membekalkan barang-barang terlarang dalam platform e-commerce ni, tak ada KYC yang proper. Untuk itu, kita rasa tidak wajar untuk mengambil tindakan, malah kita dapat pengesahan bahawa beberapa alamat adalah palsu. Jadi untuk kita ambil tindakan terhadap kepada pihak yang jelas langgar hak cipta. Dalam kes ni, patutnya memantau benda ni daripada awal, terutama sekali bila melibatkan hak cipta, especially dalam konteks filem ni, filem ke drama ke, pihak patut tahu yang benda ni adalah terlalu pada hak cipta. Jadi kebenaran ataupun pemantauan harus dilakukan dari peringkat awal sebelum ianya dibenarkan untuk dibekalkan di platform. Seperti kita tahu, telah diumumkan tentang kecurian di laman e-dagang tersebut. Pihak sana telah menurunkan link tersebut. Adakah Datuk ada berbincang dengan pihak di sana untuk menyelesaikan masalah ini di luar mahkamah? So far, tak ada siapa-siapa yang berhubung dengan saya, yang jumpa saya, sama ada dalang tu ataupun e-dagang tersebut. Saya pun tak expect apa-apa. Apa yang saya tahu, bila saya buat report di Ibu Pejabat Polis and then pergi ke KPDN HP and then Finas dan everywhere, mungkin sebab viral dekat media kan, yang kita nak buat saman ataupun kita bising sebab dicetak rompak, mungkin diorang aware dan diorang turunkan. Diorang tahu awal sebenarnya, tapi mungkin cuba mencabar pihak kita ataupun cuba nak tunjuk yang mereka kuat. Bila kita dah kecoh-kecoh, baru lah diorang turunkan link tu. Ada 12 akaun dalam e-dagangan. Jadi kita macam sebagai penerbit, kita frust lah kenapa benda ni jadi macam ni. Sebagai satu platform yang besar, takkan tak tahu orang jual apa dalam. So how about our film? Kita risau sekarang penonton ada tak tengok kat Pawagam, sebab benda tu dah bocor. Itu yang merisaukan kami. Jalan terbaik, kita pun fight je, kita serah pada tuan lawyer lah. Okay Datuk, seperti kita tahu ni, isu macam ni dalam industri perfilman di Malaysia ni tanpa kesudahan. Dari dulu cetak rompak, sekarang ni melalui online. Apa yang Datuk boleh katakan dengan industri perfilman negara kita ni? Kalau saya cakap, mungkin ramai yang marah. Bukan mudah sebenarnya nak menguruskan kes macam ni, jabatan agensi-agensi ni, sebab diorang pun ada diorang punya department. Menunggu department ni, pergi department ni, sudahnya sejuk dah benda tu. Pencuri tu pun dah buat profit gila-gila. Kita ni pula dah kerugian habis, memang tak selesai lah. Bila dah habis keluar kat panggung, lepas tu senyap lah. Saya tak nak senyap. Walaupun filem saya dah tak keluar kat panggung ke, dah habis ke, saya tetap nak meneruskan perjuangan ni. Kenapa selama bertahun-tahun benda ni tak selesai-selesai? Mereka tidak memandang serius benda ni. Kalau pandang serius, dah lama dah settle. Minta maaf lah, saya agak lancang sikit mulut saya ni sebab saya tengok benda yang berlaku tu pun tanpa kesudahan, dan saya rasa banyak yang kurang adil pada saya. Dah 2 bulan, kalau betul-betul godam, betul-betul pergi cari dalang ni sebenar, memang boleh dapat. Macam platform e-dagang ni semua, mungkin dia rasa dia hebat, jadi dia banyak backup. Berani jual filem Ada Apa Dengan Dosa dekat sana, dengan Town Mall, dengan harga yang macam tu dan tanpa lesen. Finas dan pihak jabatan agensi, kalau tak buat sesuatu, saya pun nak tahu juga lepas ni.